Malakalu bin Abdul Kamalakalu. Saya dari kelas 3B. Saya akan membaca petikan yang bertajuk Jagalah Kebersihan. Saiful baru saja pulang daripada latihan bola sepak di sekolah. Muka Saiful masam seperti cuka kerana kepenatan. Oleh sebab kepenatan, Saiful terus tertidur. Dia terlupa akan pesan ibunya supaya mandi serta menukar cadar dan sarung bantal baharu terlebih dahulu. Wahai rakyat sekalian, beta hendak meluaskan jajahan agar luas bak lautan. Kita telah berjaya menjajah kawasan Simbus Saiful yang lembut bagai sutera. Kini kita akan menjajah pula bahagian sarung bantal Saiful yang putih seperti kapas. Titah Gajah Hama. Cadangan Gajah Hama yang bijak laksana pendeta mendapat sokongan rakyatnya. Rakyat Kerajaan Hama walaupun kecil macam kuman tetapi sebenarnya kuat macam padang. Rakyat Kerajaan Hama mula menyerang secara senyap dengan menggigit kaki Saiful. Saiful rasa pedih buat sembilu. Saiful berusaha melarikan diri. Saiful! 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 Tiba-tiba Saiful mendengar namanya dipanggil. Saiful terjaga daripada tidur. Dia bermimpi rupanya. Saiful bingkas bangun dan menyalin cadar serta sarung bantalnya. Ibu tersenyum melihat latah Saiful. Wajah ibu kelihatan manis umpama madu. Sekian, terima kasih.